Okay, assalamualaikum guys. Bersama saya lagi Muhammad Wasmiza. Dan hari ini kita akan bermain game Party Royale eh. Okay, jom kita main. Oh, ni senang. Ni senang, guys. Jom kita try. Cepat, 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 cepat. Oh. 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 Uhuh, dapat masuk. Eh, melantun. Oh. Uhuh, yeay. Saya menang dengan dia. Wah, ni senang. Ni senang. Saya dah pernah main banyak kali dah kot. Nama dia Strike. March. March. Kelakar nama dia March. Tuk. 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 Nah, saya nak try dari tengah. Oh, boleh. Lepas. Wah, tengok yang pakai baju. Allah, malaikat mau. Allah, jatuh. Allah. Allah, jatuh lagi. Macam tak sempat je ni. Allah. Allah, jatuh lagi. Tak sempat lah, guys. Eliminate. Continue. Game summary. Saya nak dekat level berapa tadi. Saya tak tengok sangat. Tita total. Ha, tita total. Hop. Oh, kalau boleh kita biar kita lepas daripada orang lah. Sebab kalau orang ramai-ramai nanti dia macam dia tak berapa nak ni. Dia dah tak betul sangat. Bila lama-lama kau orang dah tak ada, dia jadi sengit. So kita biar, kita biar orang lain yang tersangkut kat situ. Tapi dia orang lalu dulu, tapi dia orang tak masuk lagi, guys. So apa kata kita tunggu dia orang kat tengah-tengah ni? Kat tengah-tengah ni. Kita buat paling rendah, guys. Tercedok seorang. Oh, lepas. Kita pergi belah sini tak? Oh, dia sampai takat tu je. Okay. Menang. Qualified. Alah, sikit lagi tadi dia nak kena yang bola tu. Saya dah ingat dah jalan ni. Saya main teka je rasa sebab saya lompat. Nampak tu, nampak. Dia kadang-kadang dia ada jalan straight juga. Nampak, uish. Wah, satu lagi. Kalau hilang kau tak hilang. Habis saya jatuh. Eliminate, guys. Ni. Ni satu orang je boleh qualify. Nama dia submit climb. Allah. Puk, langgar. Nampak. Hebat tak? Saya boleh halang bola tu. Sekejap. Kita tengok kawan-kawan ni kat belakang. Dia nak sampai. Alamak, alamak. Dia nak sampai dah. Jangan jatuh. Janganlah jatuh. Kenapa saya tengok belakang? Bila saya tengok belakang, dia macam... Macam mana?
Jom kita main teka je pintu mana. Selalu kalau pintu... Aduh, tak boleh. Oh. Saya tahu pintu mana. Oh, pintu tengah eh. Diorang banyak main pintu tengah eh benda ni. Ah, hujung ni satu pintu ke? Sebab tak boleh. Apa diorang lompat terkeluar? Ah, saya lompat cantik je. Sekejap tunggu korang belakang. Tengok diorang kat mana. Oh, ui. Oh, bahaya. Oh, bahaya, bahaya. Saya bagi benda tu qualified dulu guys. Saya bagi kotak tu qualified dulu. Yeay, qualified. Oh, ni ni bar party. Jangan jangan jangan. Bahaya dah guys. Kat sini pun boleh lompat keluar eh. Bunuh diri boleh juga. Jom saya nak try lompat tengok. Oh. Terlepas guys. Terlepas. Eliminate. Terlepas eh. Tak sampai nak lompat pagar tu. Pada tinggi pagar tu agak tinggi juga pagar tu. Nombor 9. No, no, no. Jangan buat main. Wow, wow. Selalu duduk bahagian bawah. Aduh, berduduk bahagian bawah paling bahaya tu. Sebab dia macam... Kata saya kena naik ke belakang. Ikut belakang tadi. Tapi bila saya duduk ikut depan... Oh, nombor 8. Belas, guys. Belas dia ambil nama. Macam kelakar je. 18 pun ambil nama. Okay, okay. Yeay, bola lagi. Cepat ambil bola tu, cepat. Tolak tu. Janganlah, tolak ke sana. Jangan tolak ke sini. Nampak ke dia underscore 1? Jangan tolak ke sini orang kata. Tolak ke sana, tak faham. Cepat tolak lagi. Kerjasama. Cepat, siapa nak tenang tu? Cepat. Ronaldo ni. Yang tengah main ni Ronaldo. Janganlah bawa pergi sana, Mat. Jangan bawa pergi sana, Mat. Allah Akbar. Mat, yang bawa pergi sana. Kenapalah kau bawa pergi sana? Lagi teruk. Ranking mana tu? Lagi teruk. Banyak betul dua ranking turun. Katanya saya ke sana. Sebab saya lebih suka ke sini. Jangan buat benda pelik-pelik. Jangan jatuh. Oh, sebaik. Okay, qualified. Okay. Okay guys, sampai di sini saja video kita pada hari ini. Korang-korang suka, korang boleh like, boleh subscribe, and boleh tekan butang loceng. Supaya kalau saya buat, saya upload video baru, korang boleh tahulah. Ada video baru, dia keluar macam notification. Okay, bye guys. Assalamualaikum.